بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Ikhwatal kiram, azani Allah wa iyyakum. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan kalimat yang sangat agung, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa yang sangat luas. Sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari ilmu agama, mempelajari tentang sirah nabawiyah ataupun hadis-hadis yang berkaitan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang berkaitan dengan sifat khuluqi dan sifat khalqiyah. Nah, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita, yaitu pembacaan kitab Syama'ilun Nabi. Dan insyaallah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita mengenai bab puasa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, ana share dulu. Baik. Pada hari ini kita insyaAllah ta'ala akan mengkaji dan mempelajari tentang hadis yang ke-309. Jadi kita sudah sampai kepada hadis yang ke-309. Hadis ini menjelaskan tentang puasa Ashura. Ya, puasa Ashura. Kalau kita tengok dalam terjemahan, buku terjemahan, yaitu hadis yang ke-295. Sebab buku ini diringkas. Jadi hadis yang sudah disebutkan tidak diulangi lagi. Nah, baik, bismillahirrahmanirrahim. Saya bacakan dulu hadisnya. Hadis ini merupakan hadis yang dibawakan oleh Sayyidah Aisyah, istri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Aisyah qalat, kana Ashura'u yawman tasumuhu Quraish fil jahiliyah, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu. فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه. فلما افترض رمضان كان رمضان هو الفريضة وترك عاشوراء. فمن شاء صامه ومن شاء تركه. Hadis ini adalah hadis sahih, dan hadis ini juga dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis dalam Imam Bukhari nomor yang ke-1592 dan hadis dalam Sahih Muslim yaitu 1125. Maknanya hadis ini adalah hadis yang sahih. Ya, apa yang dimaksud dalam hadis ini? Kata Aisyah, ya, kana Ashura yawman tasumuhu Quraish fil jahiliyah. Kata Aisyah bahwasanya hari Ashura merupakan hari di mana orang kafir Quraisy, ya, di mana orang kafir Quraisy dahulu berpuasa di hari Ashura. Nah, jadi kata Aisyah bahwasanya hari Ashura yang dimaksud adalah 10 hari di bulan Muharram, ya, hari ke-10 di bulan Muharram. Itu disebut dengan hari Ashura, di mana kaum muslimin disunnahkan untuk berpuasa. Ya. Jadi kata Aisyah tentang Ashura ini bahwasanya Ashura dulu orang-orang kafir Quraisy pernah melakukan puasa Ashura. Ya, semasa jahiliyah. Mungkin dikarenakan di waktu itu masih ada lagi
peninggalan agama Ibrahim alaihissalam. Jadi sebagian orang kafir Quraisy ini berpuasa di hari Ashura. Ya, di hari Ashura. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga berpuasa hari Ashura. Falamma qadima al-Madinah samahu wa amara bi siyamihi. Nah, apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah, maka beliau masih lagi melakukan puasa Ashura. Beliau tidak meninggalkannya. Kemudian wa amara bi siyamihi. Beliau tidak hanya berpuasa sendirian saja, tetapi memerintahkan para sahabat untuk berpuasa di hari Ashura. Ini merupakan puasa yang pertama kali yang diwajibkan kepada para sahabat sebelum diwajibkannya puasa Ramadan, yaitu puasa Ashura. Ya, puasa Ashura. Di mana di sini Syekh Abdul Razak mengatakan bahwasanya wa amara bi siyamihi, ya, yang dimaksud adalah yadullu ala anna siyam yawm Ashura fi bad'il amri kana ala sabil al-ijab. Sesungguhnya puasa Ashura merupakan puasa yang pertama kali diwajibkan, li'anna al-amra yaqtadi al-wujub, karena perintah dalam hadis ini menunjukkan kewajiban. Jadi pertama kali puasa yang diwajibkan bagi kaum muslimin atau secara khusus bagi sahabat yaitu puasa Ashura. Ya, puasa Ashura. Adapun dalam hadis lain juga disebutkan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika datang ke Madinah, beliau itu melihat orang-orang Yahudi berpuasa. Melihat orang-orang Yahudi itu berpuasa hari Ashura. Melihat orang Yahudi melakukan puasa Ashura, maka baginda bertanya-tanya. Faqala ma hada? Ini apa? Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang Yahudi, kenapa kalian berpuasa? Ada apa? Apa tujuan kalian itu berpuasa di hari Ashura? Apa jawaban orang Yahudi? Qalu, mereka menjawab, hadza yaumun salihun. Hari ini, hari Ashura ini merupakan hari yang sangat baik. Hadza yaumun najjallahu bani Israil min aduwwihim fasamahu Musa. Hari ini merupakan hari di mana Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kaum Bani Israel daripada musuhnya, yaitu daripada pengejaran Fir'aun dan bala tentaranya. Maka sehingga Nabi Musa alaihi salam mempuasakan atau berpuasa di hari Ashura itu sebagai rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Nabi Musa dengan Bani Israel telah diselamatkan daripada kezaliman dan pengejaran Fir'aun. Dalam riwayat Muslim ada tambahan, ya, syukran lillahi ta'ala, ya. Dalam riwayat Imam Muslim bahwasanya Musa berpuasa di hari Ashura itu sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi, fa ana ahaqqu bi Musa minkum fa shamahu wa amara bi siyamihi. Kalau begitu, dan ini pernyataan benar. Ya, pernyataan ini benar bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kaum Bani Israel di hari Ashura, yaitu pada tarikh ke-10 di bulan Muharram. Maka kata Nabi, melihat atau mengetahui pernyataan kaum Bani Israel, maka beliau berkata, fa ana aqudu Musa minkum. Kalau begitu, akulah yang lebih berhak, yang lebih pantas berpuasa mengikuti Nabi Musa daripada kalian. Kata begini Nabi, sebab Musa adalah Nabiullah alaihi salam. Nabi Allah yang kepadanya Allah Subhanahu wa taala langsung berbicara. Maka akulah yang paling berhak karena aku adalah Nabiullah, beragama Islam, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka aku yang paling berhak daripada kalian. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam salah satu riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Dan hadis ini adalah hadis sahih. Baik, tadi sambungannya فلما افترض رمضان كان رمضان هو الفريضة وترك عاشوراء. Tengok ni. فلما افترض رمضان. Tatkala puasa Ramadan itu diwajibkan, ya, كان رمضان هو الفريضة وترك عاشوراء, maka puasa Ashura ini ditinggalkan, tidak diwajibkan lagi maksudnya. Jadi setelah turunnya ayat syahrul kutiba alaikumus shiyam wa kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun itu, maka puasa Ashura itu tidak diwajibkan lagi kepada para sahabat, cumanya ia menjadi sunnah, mustahab, dianjurkan. Tidak berhukum wajib lagi.
Wa turika Asyura, dan ditinggalkan puasa Asyura. Maksudnya ditinggalkan di sini adalah tidak wajib. Faman syaa shamahu wa man syaa tarakahu. Sesiapa yang berkehendak untuk berpuasa di hari Asyura dipersilakan. Wa man syaa tarakahu, dan siapa yang berkehendak dia boleh meninggalkannya. Boleh tidak berpuasa di bulan puasa Asyura. Nah, bagi orang yang berkehendak lah. Tetapi sebagaimana yang telah kita ketahui, fadilat daripada shaum Asyura ini adalah dapat menghapuskan dosa-dosa yang akan datang. Ya, setahun sebelumnya. Ya, setahun sebelumnya Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan dosanya. Wallahu taala a'lam. Adakah sebelumnya ataupun sesudahnya, Anda sudah lupa. Tapi 1 tahun. 1 tahun akan dihapuskan dosa-dosa kecilnya. Adapun dosa-dosa besar, dia harus bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Di sini Syekh Abdul Razak mengatakan, wa sunnatu fi siyami Asyura ay yusam al-yawm at-tasi' ma'ahu mukhalafatan lil yahud. Dan yang sunnah untuk melakukan puasa Asyura ini, yang paling sunnah atau yang disunnahkan adalah diawali puasa di hari 9. Jadi kalau kita nak melakukan atau nak puasa Asyura, sebelum itu kita berpuasa, iaitu di hari yang ke-9. Ini tujuannya untuk menyelisihi puasa orang Yahudi. Karena orang Yahudi itu hanya melakukan puasa di hari yang ke-10. Sedangkan orang Muslimin dianjurkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk tidak hanya berpuasa di hari yang ke-10 tersebut, yaitu di hari Asyura, tetapi sebelumnya, yaitu Yaumut Tasi, hari yang ke-9. Sebagaimana yang terdapat dalam hadis yang sahih daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la in baqitu ila qabil la asumma tasi. Jika aku masih hidup ke tahun berikutnya, maka aku akan berpuasa di hari yang ke-9. Dan ternyata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak sempat berpuasa di hari yang ke-9. Nah, ini bermakna bahwasanya kalau kita ingin melakukan puasa Asyura, maka dianjurkan untuk berpuasa sebelum Asyura, yaitu hari yang ke-9. Ini dianjurkan. Akan sangat digalakkan. Baik. Kemudian kita kita beralih atau pergi kepada hadis yang ke-310. Cuma di sini ada beberapa catatan yang terdapat dalam syarah hadis Syama'ilun Nabi yang dikarang oleh Syekh Abdul Razak, bahwasanya dalam Asyura ni ada beberapa perbuatan yang tidak dicontohkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu perbuatan bid'ah di hari Asyura. Di antaranya adalah perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang Syiah, di mana mereka itu merayakan hari Asyura. Ya, hari Asyura yang dikenal dengan hari untuk mengingat atau merenungi kematian Sayyidina Husain. Ya, karena Sayyidina Husain itu dibunuh di hari Asyura. Dibunuh di hari Asyura, sehingga orang-orang yang fanatik atau yang mengagungkan Sayyidina Husain, mereka membuat perayaan di hari Asyura dengan cara mereka menzalimi mereka diri sendiri. Mereka meratap, ada yang memukul badannya, ada yang ada yang menepuk-nepuk dada, ada yang lagi yang menyayat memakai pisau dan sebagainya. Berbagai cara penyiksaan dilakukan oleh orang-orang Syiah terhadap diri mereka sendiri untuk mengingati peristiwa kematian Sayyidina Husain yang dibunuh dengan zalim. Ini termasuk perbuatan bid'ah, tidak boleh dilakukan, ya, tidak boleh dilakukan. Baik. Kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-310. Hadis yang ke-310 ini masih lagi menjelaskan tentang puasa. Di mana hadis yang ke-310 ini diriwayatkan oleh Aisyah. Ya. Ada seseorang yang bertanya kepada Aisyah, yaitu Alqamah. Alqamah berkata kepada Aisyah, "Sa'altu Aisyah, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhussu min al-ayyam syai'an?" Ini seorang bertanya kepada sahabi, kepada Sayyidah Aisyah mengenai ibadat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya,
Begitu pentingnya dahulu para sahabat ya, mereka menyelidiki, mereka mencari informasi untuk mengetahui bagaimanakah ibadah yang dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, terutamanya tentang puasa ataupun salat. Begitu juga dengan salat. Para sahabat banyak yang bertanya kepada Aisyah bagaimana salat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga dengan puasa. Banyak sahabat yang juga bertanya. Apa pertanyaan Al-Qamah di sini ya, kepada Aisyah? Akan Rasulullah, adakah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya melakukan ibadah tertentu, yaitu ibadah puasa di hari tertentu? Jadi seorang sahabat bertanya kepada saya, adakah baginda Nabi itu melakukan ibadah tertentu, yaitu ibadah puasa maksudnya di hari tertentu? Cuma kalau kita tengok dalam dalam syarahan dia, kata Syekh Abdul Razak bahwa yang dimaksud dalam hadis ini tidak tertentu kepada puasa. Tetapi hadis ini menjelaskan semua ibadah. Tidak hanya tertentu kepada bab puasa saja, tetapi juga tertentu kepada salat ataupun perbuatan-perbuatan sunnah lainnya. Kata beliau, hadal hadis hadisun amun fi sa'iril ibadat. Hadis ini adalah hadis yang yang umum, yang menjelaskan tentang semua ibadah. La yatakhsu bi bab siyam, ya, tidak tertentu kepada bab siyam. Tapi kalau kita tengok dalam terjemahan ini, muka surat yang ke berapa nih? Yang ke 346 di sini diterjemahkan, adakah Rasulullah mengkhususkan suatu hari bagi suatu perkara? Aisyah menjawab, tidak. Kalau terjemahan di sini tidak disebutkan puasa ya, tapi kalau Anda tengok dalam terjemahan lain disebutkan puasa. Nah, jadi terjemahannya seperti ini. Adakah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengkhususkan puasa di hari tertentu? Ada terjemahan yang seperti itu. Ala kulli hal, insyaallah terjemahan tersebut benar. Benar. Nah, jadi seorang sahabat ini bertanya kepada Aisyah. Apa jawaban Aisyah? Qalat kana amaluhu dimatan. Kata Aisyah, amalan Nabi itu adalah terus-menerus. Amalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dilakukan secara terus-menerus, tidak pernah terputus. Walaupun ianya sedikit, itu dilakukan secara terus-menerus. Istiqamah. Ya, istiqamah beda dengan kita. Kadang kita kadang kalau kita datang mood atau datang kemauan untuk beribadah, maka kita seakan-akan mau beribadah terus, tidak mau tidur, tidak mau makan dan sebagainya. Kadang pula kita merasa malas karena sejuk, panas, lapar dan sebagainya. Tetapi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kata Aisyah, kana amaluhu dimatan. Amalan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu dilakukan secara terus-menerus. Sama ada puasa ke, salat malam, tahajud, dan amalan-amalan yang lain. Wa ayyukum yutiku ma kana Rasulullah yutiku. Dan siapa di antara kalian yang boleh melakukan sesuatu seperti mana baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam buat? Inilah amalan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam melakukan suatu ibadah dilakukan secara terus-menerus, tidak pernah putus, walaupun ianya sedikit. 6. Baik, kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-311. Masih lagi dalam bab puasa, ya. Hadis ini dibawakan juga oleh Sayyidah Aisyah. Daripada Aisyah qalat, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa 'indi imra'atun faqala man hadhihi? Qultu fulanatu la tanamu al-layla. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, عليكم من الأعمال ما تطيقون فوالله لا يمل الله حتى تملوا وكان أحب ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. Sebenarnya hadis ini tidak berkaitan dengan berpuasa kalau kita tengok daripada zahirnya, daripada konteksnya tak ada berkaitan dengan puasa. Cuma di sini yang lebih tepat berkaitan dengan amalan yang dilakukan oleh baginda secara terus-menerus. Nah, tengok ni kata Aisyah, bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah masuk ke rumahku, wa indi mar'atun, dan di sampingku terdapat seorang perempuan. Jadi pada suatu hari, kata Aisyah,
Sebab Aisyah ini paling pandainya menceritakan apa yang dibuat oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, karena Aisyah yang paling dekat dengan baginda Nabi. Beliau ni Sayyidah Aisyah yang lebih mengetahui tentang gerak-gerik baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, perbuatan, perkataan, semua diceritakan oleh Aisyah. Jadi kata Aisyah, suatu hari ini baginda masuk ke rumahku dan di sampingku ketika itu ada seorang perempuan. Faqala, maka baginda bertanya, mana hadihi, siapakah ni? Jadi baginda bertanya kepada Aisyah, ini siapa? Ini siapa ni? Qultu, aku menjawab, kata Aisyah, fulanatu la tanamul laylah. Masya Allah, tabarakallah. Ini seorang sahabiyah. Seorang sahabiyah yang sangat rajin dan kuat beribadah. Jadi kata Aisyah, ini adalah fulanah. Fulanah ini maksudnya adalah seseorang perempuan yang tidak disebutkan namanya. Biasanya kalau dalam bahasa Arab, perempuan yang tidak disebutkan namanya disebut fulanah. Kalau lelaki, fulan. Fulan bin fulan. Fulana bin fulan. Fulana bintu fulan. Disebut fulan atau fulana. Jadi kata Aisyah, ini adalah seorang wanita la tanamul laylah. Tidak tidur satu malam. Bergadang demi beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salatul lail, qiyamul lail dan sebagainya. Jadi kata Aisyah, ini adalah perempuan yang tidak tidur satu malam, beribadah kepada Allah. Maka mendengar itu jawaban baginda, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda berkata, alaikum minal a'mali ma tutiqun. Ditegurlah seorang perempuan tadi oleh baginda, alaikum minal a'mali ma tutiqun, buatlah amalan yang engkau mampu untuk. Nah, tengok nih. Jadi orang tersebut, ya, seorang perempuan ini, dia tidak mau tidur, dia mau beribadah kepada Allah, mau membaca tasbih, mau bertahmid, mau bertahlil, mau salat malam, hanya mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan dia tidak menghiraukan dengan kondisi tubuhnya. Ya. Kondisi tubuh kita itu memerlukan istirahat, memerlukan rehat. Ya, jangan kita membiarkan tubuh kita itu selalu mengerjakan sesuatu tanpa diberikan hak untuk berehat dan sebagainya. Sehingga baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, alaikum minal a'mali ma tutikun. Buatlah suatu amalan yang kamu mampu untuk mengamalkannya. Jangan menyiksa dirimu. Jangan menyiksa tubuh. Tubuh itu perlu istirahat, perlu tidur. Sehingga apabila dia direhatkan, maka dia akan sehat kembali. Maka dia akan segar, sehingga kalau dia ingin melakukan sesuatu, maka dia akan melakukannya dengan baik. Maka apa kata Nabi? فَوَاللَّهِ لَا يَمَلُّ اللَّهُ حَتَّى تَمَلُّ. Demi Allah. Tengok Nabi, bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu memberikan hak, menghargai terhadap sesuatu. Ya. فَوَاللَّهِ, demi Allah, لَا يَمَلُّ اللَّهُ, Allah tidak pernah merasa bosan, tidak pernah jemu. Hatta tamallu, sehingga kamu itu merasa jemu. Allah itu senantiasa memberikan pahala kepada orang yang beribadah. Orang yang beribadah senantiasa akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Kecuali apabila mereka sudah merasa jemu, merasa bosan untuk beribadah, ya, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan pahala kepada mereka. Wa kana ahabba dzalika ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi yadum alaihi sahibuhu, dan perbuatan yang sangat disukai dan dicintai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu ibadah yang dilakukan secara terus-menerus oleh seseorang. Itulah ibadah yang paling baik. Jadi walaupun ibadah itu sedikit tetapi dilakukan secara terus-menerus, secara kontinu, maka itulah merupakan ibadah yang paling baik daripada melakukan suatu ibadah dengan bersemangat, ya, melakukan ibadah begitu banyak tetapi itu dilakukan secara tidak terus menerus. Kadang dilakukan, sekarang beribadah, besok tidak, lusa beribadah, keesokan laginya tidak, dan sebagainya. Itu tidak begitu disukai oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya? Nah, jadi kita tengoklah kalau kita nak beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan sampai kita menyiksa diri kita. Ya, diri kita ini merasa penat,
merasa lesu, ya, butuh istirahat, butuh waktu, ya. Jangan kita siksa diri kita. Itulah agama Islam memberikan kemudahan kepada kita semua. Kita diberikan mata untuk melihat, ya, tangan untuk megang, kaki untuk berjalan, diberikan waktu siang untuk bekerja atau menyelesaikan kesibukan kita, diberikan waktu malam untuk kita rehat. Jadi ini seimbang. Allah Subhanahu wa taala memberikan keseimbangan kepada kita. Maka lakukanlah, berikanlah keseimbangan-keseimbangan tersebut atau hak-hak tersebut kepada diri kita. Ya. Baik. Kemudian hadis yang ke-312. Ini masih lagi dalam bab puasa, dan hadis ini diceritakan oleh Aisyah dan Ummu Salamah. Hadis ini adalah hadisnya Aisyah dan Ummu Salamah. Ya. An Abi Salih qala sa'altu Aisyah wa Salamah أي العمل كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت ما ديم عليه وإن قل. Ya, Abi Salih bertanya kepada Aisyah dan Ummu Salamah. Jadi dua istri baginda, Aisyah dan Ummu Salamah, ditanya oleh Abi Salih tentang amalan yang dicintai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Abu Salih kepada Aisyah dan Ummu Salamah, apa amalan yang dicintai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yang sangat dicintai. Adakah dia beribadah? Apakah adakah dia berpuasa secara terus-menerus, ataupun dia membaca Quran, ataupun dan sebagainya? Apa kata mereka? Madima alaihi wa in qalla, yaitu suatu amalan yang dilakukan secara terus-menerus, wa in qalla, meskipun ia sedikit. Nah, tengok ni. Jadi amalan yang digemari, yang disenangi, yang disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, amalan yang sedikit tetapi dilakukan secara terus-menerus. Di antaranya apa? Kalau kita ambil contoh dalam bab puasa, puasa Isnin Khamis, ataupun kalau kita tidak mau berpuasa Isnin Khamis, kita boleh berpuasa 3 hari setiap bulan, tanggal 13, 14, 15 dan sebagainya. Ya, ini boleh kita amalkan. Dan ini merupakan perbuatan yang dilakukan secara kontinu, secara terus-menerus. Itu merupakan perbuatan yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Ya, Allah dan Rasulnya. Baik. Kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-313. Hadis 313, kalau dalam buku terjemahan dia, hadis yang ke-299. Ini agak panjang hadisnya. Baik. Hadis ini dibawakan oleh Auf bin Malik. An Asim bin Humaid qala سمعت عوف بن مالك يقول كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فاستاك ثم توضأ ثم قام يصلي فقمت معه فبدأ فاستفتح البقرة فلا يمر بآية رحمة إلا وقف فسأله ولا يمر بآية عذاب إلا وقف فتعوذ ثم ركع فمكث راكعا بقدر قيامه ويقول في ركوعه سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة ثم سجد بقدر ركوعه ويقول في سجوده سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة ثم قرأ آل عمران ثم سورة يفعل مثل ذلك. ما شاء الله تبارك الرحمن. Ini tengok ni. Ini menjelaskan tentang solat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada kaitan sebenarnya dengan puasa. Jadi kata Auf bin Malik, katanya, kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aku pernah bersama baginda di suatu malam. Maksudnya tidur mungkin ya. Tidur bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun tidur di samping baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Bukan tidur ini, bukan tidur ya, tetapi bersama baginda di suatu malam, bukan tidur ya. Sorry. Silap. Kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lailatan. Aku bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di suatu malam. Fastakah. Setelah beliau itu bangun daripada tidurnya, fastakah. Beliau itu siwak, membersihkan gigi dengan siwak. Ini merupakan sunnah. Sunnah bagi kaum muslimin. Siwak itu siwak yang dilakukan setelah tidur itu merupakan perbuatan sunnah berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang ana sedang bacakan ni. Fastaka summa tawaddaa summa qama yusalli. Ya. Kemudian baginda setelah melakukan siwak, baginda terus berwudu. Jadi sebelum berwudu, baginda siwak dulu, dibersihkan gigi dulu. Takut ada sisa makanan, takut berbau dan sebagainya, karena beliau mau menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan bersih. Bukan hanya badannya, bukan hanya tubuhnya, bukan hanya pakaian beliau yang bersih, tetapi mulut pun juga dibersihkan karena beliau mau membaca Al-Qur'an, mau berinteraksi kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini boleh kita amalkanlah. Jadi setelah kita bangun daripada tidur kita di waktu malam, kita terus ambil siwak. Ataupun kalau kita tidak mau menggunakan siwak, boleh kita ambil sikat. Sikat dengan gigi. Sebelum kita melakukan wudu, sikat dulu dengan gigi. Ya. Summa tawadda'a, kemudian baginda mengambil wudu, summa qama yusalli. Setelah beliau mengambil wudu, beliau terus berdiri melakukan salat. Nah, kata Auf bin Malik, fakuntu ma'ahu. Aku pun berdiri bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu melakukan salat malam secara berjamaah bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan perbuatan yang sangat afdal, yang sangat utama. Seorang sahabat dapat melakukan salat sunnah di waktu malam bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. فبدأ فاستفتح البقرة فلا يمر بآيات رحمة إلا وقف فسأله. Nah, setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam takbiratul ihram, maka beliau memulakan salatnya dengan membaca surah Al-Baqarah. Ini tentunya setelah membaca surah Al-Fatihah. Beliau terus membaca surah Al-Baqarah, fala yamurru bi ayati rahmatin. Nah, fala yamurru bi ayati rahmatin. Apabila beliau sampai pada ayat yang menjelaskan tentang rahmat, illa waqafa fasa'ala. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti sejenak. Fasa'ala, maka beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala meminta rahmat. Nah, tengok ni. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ketika membaca surah Al-Baqarah dalam salat malamnya, apabila beliau menjumpai ayat yang menjelaskan tentang rahmat, beliau terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini dianjurkan dan diperbolehkan oleh ulama. Boleh kita amalkan nih. Jadi kalau kita salat malam ini salat sunnah, kemudian kita baca suatu ayat di mana ayat tersebut menjelaskan tentang rahmat, maka kita dianjurkan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa apapun, yang penting doa tersebut dibaca dalam bahasa Arab. Contoh kalau kita bertemu dengan ayat rahmat tentang surga. Terus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni as'alukal jannah wal maghfirah, contohnya. Boleh. Dan ini dianjurkan. Cuma ada beberapa perbedaan pendapat dalam madhab Syafi'i, ya. Dalam madhab Syafi'i sama ada salat wajib ataupun sunnah apabila seseorang itu berjumpa dengan ayat rahmah, boleh dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta rahmat kepada Allah. Tetapi dalam madhab Ahmad bin Hanbal, sebagaimana yang disebutkan oleh Ibnu Qudamah, ya, bahwasanya diperbolehkan berdoa ketika membaca Al-Qur'an apabila dalam salat sunnah. Kalau dalam salat sunnah diperbolehkan. Tetapi kalau dalam salat fardu ini tidak boleh. Jadi contohnya apabila seseorang melakukan salat tahajud, salat duha ke, salat witir ke, kemudian dia membaca surah di mana surah tersebut terdapat ayat rahmat yang menjelaskan tentang rahmat, balasan surga ke, ataupun
syafaat ke ataupun apa, maka dia dianjurkan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika dia bertemu dengan ayat tersebut, terus berdoa kepada Allah. Setelah berdoa, terus sambung kembali ayat yang dibaca. Tanpa membaca ta'awud. Contoh kalau anda tengok dalam Al-Quran ni. Ada seseorang yang solat tahajud, dia membaca dia membaca surah Al-Baqarah. Al-Baqarah yaitu surah yang surah yang ke-25. Dia baca seperti ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ayat ini menjelaskan tentang rahmat, yaitu balasan bagi orang yang beriman dan beramal soleh, di mana mereka akan diberikan surga, diberikan kebun-kebun yang di bawahnya terdapat sungai-sungai yang mengalir. Maka boleh kita langsung minta. Jadi setelah kita mengatakan anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, terus kita berdoa kepada Allah, Allahumma inni as'aluka al-jannah. Terus kita sambung bacaan lagi. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Seperti itu. Ini sunnah. Tetapi kalau dalam salat malam lah, tapi kalau dalam salat fardu, salat zuhur ataupun asar ataupun maghrib, apalagi kita menjadi imam, jangan sampai kita membaca doa ini. Sebab ianya akan memperpanjang masa. Sedangkan makmum kita ada yang tua, ada anak kecil. Jadi kalau kita sibuk dengan berdoa ketika semasa membaca surah dalam solat, itu tak begitu digalakkan kalau dalam solat fardu lah, kalau dalam solat fardu. Tapi kalau kita nak ambil pendapat Imam Syafi'i, itu pun boleh, tidak mengapa. Sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Hajar dalam Fathul Bari. Wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa fata'awwadah. Tengok ni. Wala yamurru bi ayati azabin. Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan ayat yang menjelaskan tentang siksa neraka ni maksudnya, illa waqafa fata'awwadah. Beliau itu berhenti sejenak, fata'awwadah, maka beliau berdoa kepada Allah meminta perlindungan. Ini boleh. Jadi kalau kita semasa kita salat lalu membaca ayat yang di mana ayat tersebut menjelaskan tentang adab, maka kita dianjurkan untuk meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada azab tersebut. Apa contohnya di sini? Banyak contohnya. Apa ya? Tengok ni. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Apa lagi ni tengok. Ayat yang ke surah Al-Imran, ayat yang ke-87. أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ أَنَّ عَلَيْهِمْ لَعْنَةَ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Kita tengok ni berjumpa dengan ayat-ayat yang menjelaskan tentang azab. La yukhaffafu, mereka tidak akan diringankan siksa mereka. Jadi ketika kita sampai kepada ayat ini, kita meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat. Ataupun kita langsung Allahumma inni a'udzubika minan nar. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Ini diperbolehkan, tidak mengapa. Ya, jadi tidak mengapa seseorang itu membaca doa, ya, membaca doa semasa dia membaca surat dalam solat. Jika perkara tersebut, jika yang solat tersebut berjumpa dengan ayat rahmat ataupun ayat yang menjelaskan tentang adab. ثم ركع فمكث راكعا بقدر قيامه. Nah, setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Qur'an dalam salatnya, ya, kata Auf bin Malik, ثم ركع فمكث راكعا بقدر قيامه. Kemudian beliau itu ruku dan beliau berdiam lama di dalam rukuknya seperti lamanya beliau berdiri. Masya Allah, tabarakar rahman.
Macam mana ini? Boleh kita pahami ya? Disebutkan summa raka'a famakatha raki'an biqadri qiyamihi. Beliau ruku, kemudian beliau diam. Di dalam rukuknya lamanya seperti mana beliau itu berdiri. Maknanya rukuknya itu panjang, ya, maknanya rukuk beliau sallallahu alaihi wasallam panjang seperti mana panjangnya beliau itu di dalam ketika beliau itu berdiri. Masya Allah, tabarakallah. Berarti rukuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu panjang. Ya. Wa yaqulu fi ruku'ihi, dan beliau membaca di dalam rukuknya subhana dzil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal 'azamati. Nah, ini salah satu bacaan yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika rukuk. Ini boleh kita hafalkan. Jangan kita hanya membaca yang biasa kita baca. Subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi. Tidak mengapa sebenarnya. Silahkan, tidak mengapa. Cumanya lebih baik kita nih ganti-ganti bacaannya. Kadang kita baca ini subhana rabbiyal azimi, kadang kita baca subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal 'azamati. Ya, bacaan ini sangat mengandung mengandung pemujian, mengandung pujian yang sangat agung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jom kita tengok makna dia. Subhana dzil jabarut. Ya, maha suci Allah yang mempunyai kekuasaan, yang mempunyai kekuatan. Al-Jabarut ini maknanya kekuatan atau kekuasaan. Ya. Al-Jabarut, ya, salah satu nama Asmaul Husna Al-Jabbar. Jadi Al-Jabarut ini ada kaitan dengan Al-Jabbar. Ya. Yang maha menguasai, ya, yang maha menguasai ataupun yang maha agung. Al-Jabarut. Nah, ini kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Wal malakuti, dan yang mempunyai kekuasaan. Wal kibriyai, dan yang mempunyai kebesaran. Wal 'azamati, dan yang mempunyai keagungan. Sebab kita diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bacaan yang dibaca kita dalam rukuk yaitu bacaan yang mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda, "Wa amma fir ruku'i fa'azzimu rabb." Adapun dalam rukukmu maka agungkanlah Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala? Yaitu dengan membaca bacaan yang mengagungkan Allah. Ya, di mana di dalam kalimat tersebut terdapat perkataan al-azim ataupun al-jabarut, al-malakut, al-qidya wal 'azamati. Dan doa ini dan bacaan ini sangat sangat sesuai untuk kita baca. Sebab di sini adalah memuji kepada Allah dengan pujian yang sempurna. Di mana semua kekuatan, semua kekuasaan itu milik Allah Subhanahu wa taala. Semua kekuasaan di dunia, di langit dan di bumi itu kepunyaan Allah. Kebesaran kepunyaan Allah, keagungan semuanya kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita nih dalam solat nih, sama ada dalam solat sunnah ke dalam solat wajib, jangan kita hanya memfokuskan kepada satu bacaan saja. Sebab bacaan dalam sujud dan ruku ini banyak. Kalau tak silap lebih daripada 10 bacaan. Jadi kalau kita boleh kadang bergantian lah. Jangan kita baca satu saja. Ya, hafalkan 3 atau sampai 4 atau sampai 5. Kadang kita baca subhana rabbiyal azimi. Kadang kita membaca subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal 'azamati. Silakan antum hafalkan. Nah, setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca bacaan ini dalam rukuknya, summa sajada biqadri ruku'ihi, kemudian beliau sujud. Sujud lamanya seperti dalam rukuk beliau. Summa sajada biqadri ruku'ihi. Lamanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud yaitu sama dengan lamanya beliau itu rukuk. Berarti sujudnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu panjang. Begitu panjang. Bahkan sebagaimana disebutkan di sini, summaraka'an famakatharaka'an biqadri qiyamihi. Rukuknya sama lamanya dengan berdirinya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika salat. Begitu juga dengan sujudnya. Masya Allah, tabaraka rahman. Itulah ibadah atau salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan mampu menandingi salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang begitu panjang, yang begitu khusyuk, yang begitu baik bacaannya.
kita tidak akan mampu untuk menandingi bacaan beliau. Tetapi sekurang-kurangnya kita berusaha, kita berusaha agar bacaan kita itu bagus, agar bacaan kita itu cantik, agar rukuk kita lama walaupun agar rukuk kita panjang walaupun tidak sepanjang rukuknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berusaha, kita hayati ketika kita membaca Subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal 'azamati. Kita renungkan, fikirkan apa makna ini. Sehingga kalau kita betul-betul fikirkan dengan pemikiran yang mendalam, maka secara tidak langsung mata kita ini akan bercucuran air mata. Subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal 'azamati. Ini mengandungi makna, mengandungi makna yang sangat agung, bahwasanya kita mengakui yang mempunyai kekuasaan itu hanyalah Allah. Yang mempunyai kekuatan itu Allah. Yang mempunyai kebesaran, kesombongan, keagungan itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya kita ketika sholat ini jangan kita hanya baca. Jangan kita hanya baca, sepintas baca saja. Renungkan ayat tersebut. Subhana rabbiyal azim. Jangan hanya kita baca Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Ini apa? Ini ibadah seperti apa ini? Kita contoh ibadah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu fi sujudihi, dan beliau membaca dalam sujudnya Subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal 'azamati. Sama bacaan ini seperti yang beliau baca dalam rukuknya. Subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal 'azamati. Silakan hafalkan. Subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriyai wal 'azamati. ثم قرأ آل عمران ثم سورة يفعل مثل ذلك. Tengok ni. ثم قرأ آل عمران. Ketika beliau sallallahu alaihi wasallam bangun daripada sujudnya, beliau berdiri lagi dan membaca surah Ali Imran. Masya-Allah, surah Ali Imran ya. ثم suratan. Kemudian beliau membaca surah yang lain, yaitu surah An-Nisa, rakaat yang ketiga. Suratan, yaitu surat yang lain, yaitu surah Al-Maidah pada rakaat yang keempat. Yaf'alu misla dzalika, baginda yang melakukan hal yang sama pada setiap rakaat. Masya-Allah, tabarakallah rahman. Sebenarnya hadis ini tidak berkaitan dengan puasa. Cuma al-musannif Imam Tirmidzi meletakkan hadis ini dalam bab puasa. Meletakkan bab ini hadis ini dalam bab puasa. Ala kulli hal, insyaallah taala khair. Baik, kita pindah kepada hadis berikutnya. Ini merupakan hadis yang paling terakhir dalam bab puasa ya. Hadis yang terakhir dalam bab puasa. Naam. Baik, kemudian kita pindah kepada bab berikutnya. Yaitu bab yang ke-44, yaitu bab ma jaa fi qiraati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tajuk yang menjelaskan bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksud bacaan di sini adalah bacaan Al-Qur'an. Macam mana bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika membaca Al-Qur'an? Di dalam hadis ini menjelaskan tentang bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut dari sudut bacaan, dari tingginya suara dan perlahannya suara. Bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ditinjau daripada segi waqaf dan panjang. Bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ditinjau dari segi tartil. Jadi yang dimaksud bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini berkaitan dengan bacaan Quran. Macam mana bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Beliau kadang membaca dengan suara yang kuat, kadang beliau membaca dengan suara yang perlahan, ya. Beliau membaca Al-Qur'an dengan cara yang baik, dengan tajwid yang sempurna. Beliau membaca Al-Qur'an dengan waqaf dan juga mat. Beliau sallallahu alaihi wasallam juga membaca Al-Qur'an dengan tartil dan suara yang baik.
Jadi dalam hadis ini menjelaskan tentang bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama, hadis yang pertama ini merupakan hadis yang dibawakan oleh Ummu Salamah, istri baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bahwasanya an Ya'la bin Mamlak annahu sa'ala Umma Salamah an qira'ati Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. فإذا هي تنعت قراءة مفسرة حرفا حرفا. Ini tengok ni. Bagaimana seorang sahabat itu bertanya, bagaimanakah bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa begitu banyak sahabat ini bertanya kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hal salat, dalam hal puasa, dalam hal bacaan Al-Quran? Kerana mereka itu ingin meniru dan mencontoh apa yang dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi yang menjadi rujukan pertama oleh para sahabat ini adalah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berbeza dengan keadaan kita ni di zaman sekarang ni, ya, yang menjadi contoh di dalam mengamalkan sesuatu adalah bukan lagi hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi ada rujukan-rujukan yang lain yang lebih dipilih oleh mereka ni. Baik. Jadi kata Ya'la bin Malik, dia bertanya kepada Ummu Salamah, istri baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tentang bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kata Ya'la, macam mana bacaan Quran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? فَإِذَا هِيَ تَنْأَتُ قِرَاءَةً مُفَسَّرَةً. Maka setelah itu Ummu Salamah mencontohkan, menjelaskan bahwasanya bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam qira'atan mufassaratan, yaitu bacaan yang jelas, harfan, setiap kalimat jelas, kalimat demi kalimat, huruf demi huruf dibaca dengan jelas. Itulah bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya Al-Quran yang dibaca oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu dibaca dengan suara yang jelas, dengan huruf yang jelas. Setiap kalimat demi kalimat dibaca dengan jelas. Antara huruf zal dengan dal, antara huruf bad, antara huruf sad dengan sin, so, si, dibaca dengan jelas. Ya, tidak ada kesamaan di antara huruf-huruf tersebut. Semuanya dibaca dengan jelas. Itulah bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi kadang-kala ni kita membaca Al-Quran dibaca dengan tidak begitu jelas, terutamanya ketika salat tarawih di bulan Ramadan. Kita banyak menjumpai di dalam video-video mereka ketika mengimami salat tarawih, ya, mereka membaca Al-Quran dengan cepat sekali sehingga huruf-hurufnya tidak jelas. Ini bacaan siapa seperti ini? Ini tentu bacaan-bacaan syaitan. Bayangkan di dalam salat tarawih yang menjadi imam, mereka membaca Al-Quran dengan laju sangat. Sebagaimana mereka itu seakan-akan mereka ini ingin cepat selesai dalam salatnya. Bahkan bacaan yang seperti itu tidak akan selamat. Mungkin akan dapat mengubah makna daripada ayat yang dibaca. Sebab dia sudah bercampur antara huruf-huruf dengan huruf yang lain. Jadi kata Ummu Salamah ni, bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu sangat jelas sekali. Kalimat demi kalimat, huruf demi huruf dibaca dengan jelas. Itulah bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua apa yang dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah sempurna. Sempurna. Baik, kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-315. Masih lagi menjelaskan tentang bacaan baginda, bacaan Al-Quran. Hadis ini dibawakan oleh Anas bin Malik. Kata Anas bin Malik, ni, seorang sahabat Qatadah bertanya kepada Anas bin Malik. Anas bin Malik merupakan khadim, pembantu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Qatadah bertanya kepada Anas, "Kaifa kanat qira'atu Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam?" Wahai Anas bin Malik, macam mana bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Apa jawaban Anas bin Malik? Maddan. Ni jawapan dia ringkas sangat. Maddan.
bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu panjang. Apa yang dimaksud panjang di sini? Maksudnya ketika baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca ayat yang panjang, beliau membacanya dengan panjang. Apabila beliau membaca huruf yang pendek, beliau baca huruf yang pendek. Jadi bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu maddan, panjang. Yang panjang dibaca panjang, yang pendek dibaca pendek. Itulah bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, nah tengok nih. Syekh Abdul Razak mengatakan maddan, ay kanat qira'atuhu maddan, yaitu bacaan beliau itu panjang. Wa ma'nahu, dan maknanya atau maksudnya annahu kana yamuddu ma yahtaju ila maddih. Beliau itu memanjangkan bacaan apabila bacaan tersebut panjang. Ya? Itulah bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan dipanjangkan semua, bukan. Yang panjang huruf tersebut dibaca panjang, yang pendek dibaca pendek. Maksudnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan hak kepada setiap huruf yang dibacanya. Jika huruf tersebut itu bacaan panjang, dibaca panjang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Seperti itu. Ini hadis yang kedua yang menjelaskan tentang bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis yang ketiga yaitu hadis yang ke-316. Hadis ini dibawakan oleh Ummu Salamah, istri baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. An Ummi Salamah qalat kana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yuqatti'u qira'atahu yaqul alhamdulillahi rabbil alamin thumma yaqifu thumma yaqul الرحمن الرحيم ثم يقف وكان يقرأ مالك يوم الدين. Tengok ni. Bacaan ini berkaitan dengan wakaf, berwakaf. Jadi kata Ummu Salamah radhiyallahu an, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti, yuqatti'u, berhenti, qira'atahu yaqulu alhamdulillahi rabbil alamin. Beliau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berhenti ketika membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ayat pertama surah Fatihah. Jadi ketika beliau baca surah Fatihah, ayat yang pertama yang beliau baca itu berhenti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tidak disambung. Tidak dibaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Tetapi berhenti ayat yang pertama. Ini menunjukkan keindahan bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bacaan tersebut dapat dihayati dan dipahami dengan sempurna tentang maknanya. Summa yakifu. Kemudian beliau itu berhenti. Summa yakulu. Maka beliau melanjutkan lagi bacaannya. Ar-Rahmanir Rahim. Summa yakifu. Kemudian beliau itu berhenti. Wa kana yaqra'u, dan beliau menyambungkan bacaannya. Maliki yaumiddin. Jadi kalau dibaca dengan sempurna, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Ayat yang dibaca seperti itu akan memberikan kesan kepada orang yang membaca dan kepada orang yang mendengar. Beza apabila Al-Quran itu dibaca dengan cepat, tanpa wakaf. Seperti contoh, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Mungkin saja orang yang mendengarkan hanya fokus kepada nada. Ya, akan fokus kepada bunyi dia. Karena bunyi dia seronok kan, sedap didengarkan. Lantunan dia. Tetapi dia tidak menghayati tentang maknanya. Tapi kalau kita baca, setiap ada wakaf kita baca dengan wakaf, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi orang yang membaca, yang mendengar itu akan akan menghayati, mentadabburi maknanya. Ar-Rahmanir Rahim. Yang maha pemurah lagi maha pengasihani. Maliki Yaumiddin. Yang menguasai hari pembalasan. Yang memiliki hari pembalasan. Jadi macam itulah cara baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca Al-Quran, kata Ummu Salamah. Berhenti di setiap wakaf. Nah, tengok ni.
Kemudian hadis berikutnya, hadis yang ke-317. Jadi apa yang kita boleh pahami? Yang pertama, bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bacaannya sangat jelas. Sangat jelas sekali. Kalimat demi kalimat, huruf demi huruf dibaca dengan jelas. Yang kedua, bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam panjang. Apabila beliau itu menjumpai huruf yang dibaca panjang, maka beliau akan memanjangkan bacaannya. Kemudian yang ketiga, bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berhenti di setiap perkataan yang membolehkan beliau berhenti ataupun waqaf, yang dikenal dengan waqaf. Ini 3 bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bacaan jelas, panjang, kemudian berhenti sejenak atau sebentar. Kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-317, masih lagi menjelaskan tentang bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini dibawakan oleh Aisyah radhiyallahu anha, istri baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada seseorang yang bertanya kepada Aisyah, yaitu Abdullah bin Abi Qais. An Abdullah bin Abi Qais qala, سألت عائشة عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم أكان يسر بالقراءة أم يجهر؟ قالت كل ذلك قد كان يفعل، قد كان ربما أسر وربما جهر، فقلت الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة. Seorang sahabat bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha tentang bagaimanakah bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah beliau memperlahankan bacaan atau menjaharkan? Atau jadi maksudnya di sini, adakah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca Al-Quran dengan perlahan ataupun dengan suara yang kuat? Apa kata Aisyah? Kullu dzalika kana qad yaf'alu. Semua itu sudah dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya, kadang baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memperlahankan bacaan, baca dengan suara perlahan, tidak kuat, tidak nyaring, tidak keras. Ada kalanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca Al-Quran dengan kuat. Maksud kuat di sini tidak terlalu kuat. Ianya hanya boleh didengar oleh orang yang ada di sekitarnya. Jadi itulah bentuk bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadang beliau membaca dengan suara perlahan, kadang dengan suara yang kuat. Jadi maksudnya Abdullah ini nak tiru dia, nak contoh macam mana baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini baca Quran. Adakah baginda itu memperlahankan suaranya ataupun menjaharkan? Jadi Aisyah menjawab, semua itu sudah dilakukan oleh baginda Nabi. Qad kana rubbama asarra wa rubbama jahara. Kadang baginda Nabi memperlahankan bacaan, wa rubbama jahara, kadang menguatkan bacaan. Fakultuh. Nah, setelah sahabat ini mendengar penjelasan Sayyidah Aisyah, maka dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahilladzi ja'ala fil amri sa'atan. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan keluasan di dalam perkara. Maksudnya adalah sahabat tersebut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena sudah mendapatkan jawaban daripada Aisyah bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kadang membaca dengan suara perlahan, kadang membaca Al-Quran dengan suara yang kuat. Jadi bersyukur nih seorang sahabat yang bertanya nih. Alhamdulillah. Cuma bacaan di sini, bacaan apa nih? Bacaan yang dijelaskan dalam hadis ini, kalau kita tengok dalam hadis yang diriwayatkan oleh Musannif sendiri dalam kitab As-Sahih At-Tirmidzi, beliau mengatakan di sini, beliau meriwayatkan hadis dengan lafaz sa'altu Aisyah kaifa kanat qira'atun Nabi bil-laili. Ya. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh beliau dalam Al-Jami' ya, dalam Sunan At-Tirmidzi, lafaznya seperti ini. Sa'altu Aisyah kaifa kanat qira'atun Nabi bil-lail. Aku bertanya kepada Aisyah, macam mana bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu malam? Faqayyadahu al-qira'atu faqayyada al-qira'ata bil-laili asna'a tahajjudihi. Jadi dalam hadis ini
yang dimaksud bacaan malam, yang dimaksud bacaan Quran itu adalah bacaan di waktu salat malam, bukan salat fardu. Bukan salat fardu. Nah, baik. Kemudian hadis yang ke-318 masih lagi menceritakan tentang bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini dibawakan oleh Ummu Hani. An Yahya bin Ja'dah an Ummi Hani qalat كنت أسمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل وأنا على عريشي. Tengok ni. Ummu Hani menceritakan bagaimana baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu membaca Al-Quran di waktu malam. Jadi kata Ummu Hani, kuntu asma'u qira'atan Nabi bil-lail. Aku pernah mendengar bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bil-laili di waktu salat malam. Wa ana ala arishi, dan aku ketika itu berada di tempat tidur atau di atas katil. Jadi apa yang dimaksud dalam hadis ini? Bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menguatkan bacaannya, sehingga bacaan tersebut didengar oleh Ummu Hani. Ya, jadi dalam hadis ini menjelaskan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memperkuat bacaannya di dalam salat malam. Baik. Hadis yang ke-319. Hadis ini dibawakan oleh Abdullah bin Mughaffal. Ya. An Muawiyah bin Qurra qala sami'tu Abdullah bin Mughaffal. Daripada Muawiyah bin Qurra, dia mendengar Abdullah bin Mughaffal berkata. Ya, Abdullah bin Mughaffal ini adalah seorang sahabat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ra'aitu an-nabiyya 'ala naqatihi yawm al-fath wa huwa yaqra'u. Ra'aitu an-nabiyya, aku melihat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di atas untanya. Jadi kata Abdullah ini melihat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di atas unta yaumal fathi, ketika hari penaklukan kota Mekah. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia diterjemahkan yaumal fathi di sini adalah kota Mekah, penaklukan kota Mekah. Penaklukan, pembebasan kota Mekah atau penaklukan kota Mekah. Cuma kalau kita tengok dalam syarahan Syekh Abdul Razak, yang dimaksud Yaumal Fath di sini adalah Sulhul Hudaybiyah. Bukan penaklukan kota Mekah, tetapi Sulhul Hudaybiyah. Nah. Jadi, apa kata Abdullah bin Mughaffal? Wa huwa yaqra'u inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Tengok ni. Jadi pada suatu hari Abdullah bin Mughaffal nampak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada di atas untanya ketika pembebasan kota Mekah. Di waktu itu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca dua ayat, Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, yang bererti atau yang bermaksud sesungguhnya kami telah membuka bagi perjuanganmu satu jalan kemenangan yang nyata, karena Allah mengampunkan dosamu yang lalu dan yang akan datang. Surah Al-Fath ayat yang pertama sehingga ayat yang kedua. Qala, maka dia berkata. Qala, Abdullah bin Mughaffal berkata. Faqara'a wa raja'a. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca ayat ini dengan suara indah. Tengok ni. Jadi sahabat Abdullah bin Mughaffal mendengar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membacakan ayat ini, Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, dibaca dengan suara yang indah. Mungkin karena baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca dengan suara yang jelas, hurufnya jelas, kalimatnya dibaca jelas,
kemudian yang panjang dibaca panjang, kemudian beliau berhenti ketika waqaf. Inna fatahna laka fatham mubina. Inna fatahna laka fatham mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Dibaca dengan penuh tartil, dengan penuh tadabbur. Sehingga yang membacanya ini merasakan bahwa bacaan itu adalah bacaan yang sangat indah. Qala dia berkata, wa qala Muawiyah bin Qurrah. Muawiyah bin Qurrah berkata, laula an yajtami'a an-nasu 'alayya la akhadtu lakum fi dhalika sawti aw qala al-lahmi. Jika saja aku tidak khawatir. Ya, ini kata Muawiyah bin Qurrah nih. Sekiranya orang tidak berkumpul di sekelilingku, pasti akan aku baca untuk kalian seperti suara bacaan itu. Maksudnya adalah jika aku ni tidak khawatir nanti akan berkumpul sahabat-sahabat di sekelilingku ni, maka aku pasti akan membaca bacaan tersebut seperti mana bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia takutlah kalau dia baca seperti bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, takut ada orang yang berkumpul nanti. Mungkin takut terjadi fitnah apa, atau mungkin ada tujuan tertentu dan sebagainya. Inilah bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dibaca dengan suara yang indah. Ini memang kalau kita baca Quran itu dianjurkan untuk mengindahkan bacaan. Dibaca dengan tajwid. Maka disebutkan dalam hadis yang sahih, man lam yataghanna bil Quran laisa minna man lam yataghanna bil Quran. Tidak termasuk golonganku, kata baginda Nabi. Tidak termasuk golonganku orang yang tidak mengelokkan bacaan Al-Quran. Itu perkataan baginda. Tidak termasuk golongan Muhammad orang yang tidak mengindahkan, tidak mengelokkan bacaan Al-Quran. Jadi kalau kita baca Al-Quran, baca dengan yang elok. Yang dimaksud mengelokkan atau mengindahkan itu dibaca sesuai dengan tajwid, makharijul huruf jelas, sifatnya jelas, matnya ada, waqafnya ada. Itu yang dimaksud dengan bacaan mengindahkan bacaan. Ataupun boleh kita artikan dengan bacaan yang tartil. Laisa minna man lam yataghanna bil Quran. Bukan termasuk golongan kami orang yang tidak memperindah bacaan Al-Quran. Masya Allah, tabarakallah. Walaupun kita mempunyai suara yang tidak bagus, yang penting bacaan kita itu adalah baik, indah. Apalagi suara kita kalau bagus. Jadi orang yang mendengarkan itu bertambah khusyuk, bertambah menikmati. Baik, hadis yang ke-320 masih lagi menjelaskan tentang bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hadis yang ke-306. Ya. Hadis ini dibawakan oleh Qatadah. Cuma hadis ini tarafnya dhaif. Hadis daripada ini, hadis yang ke-320 ini, taraf dia dhaif. Kata Qatadah, an Qatadah qala, ma ba'athallahu nabiyyan illa hasan al-wajhi, hasan al-sawti, wa kana nabiyyukum hasan al-wajhi, hasan al-sawti, wa kana la yurajji'. Tengok ni kata Qatadah, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengutus seorang nabi melainkan dia mempunyai wajah yang tampan, yang handsome, yang kacak, yang cantik. Jadi setiap nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wajah mereka adalah tampan, handsome, cantik, elok. Hasan as-sawti, suaranya bagus, bacaannya bagus. Wa kana nabiyyukum hasan al-wajhi, dan nabi kalian yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hasanul wajhi, wajahnya handsome, tampan, kacak. Dan ini sudah dijelaskan dalam bab yang pertama tentang wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hasanus sauti, suara baginda bagus didengar, cantik didengar, wa kana la yurajji'u, dan beliau kadang tidak memperindah.
Maksudnya di sini kalau kita tengok terjemah ni, wa kana la yuraji'u, baginda tidak melakukan bacaan, seperti mana yang terjadi sekarang. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dimaksud memperindah bacaan itu maksudnya dibaca dengan jelas, kemudian kalau ada waqaf dibaca waqaf, kemudian dibaca mat dan sebagainya, itu yang dimaksud dengan bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang indah. Cuman beliau tidak melakukan seperti mana bacaan-bacaan yang terjadi atau yang berlaku di zaman ini. Banyak-banyak bacaan yang yang dilakukan. Kadang juga ada yang sederhana, kadang ada yang biasa, kadang ada yang berlebih-lebihan. Nah, yang berlebih-lebihan ini tidak diperbolehkan, sehingga ianya merupai lagu-lagu nyanyian. Ini tidak diperbolehkan, karena itu adalah kalam Allah. Baik. Hadis yang ke-321 masih lagi menjelaskan tentang bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dibawakan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. An Ibnu Abbas qala, "Kanat qira'atu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ربما يسمعها من في الحجرة وهو في البيت." Penjelasan hadis ini adalah bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan suara yang kuat. Ya, dengan suara yang kuat. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, hadis yang ke-1327. Jadi kata Abdullah ibnu Abbas, bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang dapat didengar orang yang berada di dalam bilik dan beliau berada di dalam rumah. Ya. Jadi kata Abdullah ibnu Abbas, kadang bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dapat didengar oleh orang yang berada di dalam bilik. Dan ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di dalam rumahnya. Nah, mungkin di samping baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada seorang sahabat yang mendengar bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau itu membaca Al-Qur'an dengan suara yang kuat. Tetapi yang dimaksud dengan suara yang kuat di sini adalah kuatnya yang biasa, yang hanya sekedar didengar oleh orang yang berada di sekitar. Bukan dengan suara yang sangat lantang, yang sangat kuat, bukan. Yang kuat itu maknanya yang boleh didengar saja dan tidak mengganggu kepada orang lain. Beza kalau mengganggu dengan orang lain, itu tidak dibolehkan. Baik. Kemudian kita pindah kepada bab yang ke-45. Tajuk dia, Ma'bu ma ja'a fi buka'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu bab yang menjelaskan tentang tangisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok ni. Sahabat merekodkan tentang tangisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana baginda itu nangis. Karena kenapa baginda Nabi itu nangis? Inilah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tangisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini disebabkan oleh pelbagai keadaan. Di antaranya seperti mana yang disebutkan oleh Ibnu Al-Qayyim, ya, bahwasanya tangisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana buka'uhu taratan rahmatan lil mayyit. Kadang baginda Nabi itu nangis karena merasa kasihan kepada mayit, rahmatan, ya, merasa kasihan terhadap mayit. Jadi tiba-tiba beliau itu melihat mayit, beliau secara tidak langsung menangis, rahmatan lil mayyit. Wa taratan khaufan ala ummatihi. Kadang baginda itu nangis karena khawatir terhadap umatnya tentang siksaan mereka, tentang mereka yang berpaling daripada jalan kebenaran, mereka yang tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala akan disiksa selama-lamanya di api neraka Jahannam. Bagaimana mereka itu kuat menghadapi siksaan itu. Jadi baginda macam tak tega lah melihat itu, sehingga beliau itu nangis. Nah, itu kadang tangisan beliau. Wa taratan min khasyatillah. Kadang baginda Nabi nangis ni karena takut kepada Allah. Terutamanya lagi ketika beliau itu membaca Al-Quran. Takut kepada Allah Subhanahu wa taala dalam solatnya.
Wa taratan inda sima'il Quran. Kadang baginda Nabi nangis karena mendengar bacaan Al-Quran. Kenapa beliau begitu nangis ketika mendengar bacaan Quran? Wa hu buka'u ishtiyaqin wa mahabbatin wa ijlalin musahibun lil khawfi wal khasyati. Baginda nangis karena merasa rindu dan cinta dan mengagungkan dicampur dengan rasa khawatir dan takut. Ya. Walamma mata ibnuhu Ibrahim dama'at ainahu wa baka rahmatan lahu. Ketika anak beliau itu mati yang bernama Ibrahim, ya, ketika anak beliau yang bernama Ibrahim ini wafat, maka beliau itulah menangis. Wa baka rahmatan lahu, dan beliau nangis sebagai rahmat, ya, sebagai rahmah kasih sayang mengasihani kepadanya. Inilah tangisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beza dengan kita nih. Kita hidup di dunia hanya berseronok saja. Nak tertawa, nak senyum, nak happy, bersenang-senang. Banyak nih di antara kita nih yang tidak pernah nangis memikirkan tentang akhirat. Banyak di antara kita tidak menangis, ya, memikirkan tentang azab kubur, azab di akhirat. Kita tidak pernah mentadaburi dan berfikir, macam mana nasib kita? Macam mana keadaan kita ketika kita diletakkan di liang kubur nanti? Siapakah yang akan menolong kita? Kalau bukan kerana amalan kita. Tidak akan yang dapat menolong. Maka dari pemikiran itu timbullah kita nih. Rasakan. Kemudian ada tangisan dan sebagainya. Apa yang kita lakukan selama ini hanya tertawa terbahak-bahak, ingin happy, ingin disanjung dan sebagainya. Tengoklah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sering menangis. Ya, sering menangis. Baik. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang tangisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dibawakan oleh Abdullah bin Asy-Syikhir daripada ayahnya. Ya. An ibn Abdullah bin Syikhir an abihi qala أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزير كأزير المرجل من البكاء. Daripada Abdullah bin Asy-Syikhir, daripada bapaknya, dia berkata, aku mengunjungi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa baginda sedang salat. Ya. Walijawfihi azirun ka'aziril mirjali minal buka. Pada masa itu terdengar tangisan baginda yang berbunyi seperti air yang sedang menggelegak, yang mendidih. Jadi pada suatu hari ini, ya, Abdullah bin Syikhir ni dia pernah mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu beliau salat, dan di dalam salat beliau itu menangis. Suaranya seperti bunyi air yang sedang mendidih, menggelegak. Dari saking mungkin dia dari kesan menangisnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan dari saking kuatnya lah. Dari saking khusyuknya sehingga beliau nangis di dalam salat. Selain daripada itu, hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis dalam salat. Kita tengok ni. Boleh kita tirulah. Jadi macam mana kita nak nangis dalam salat? Yang pertama, kita salat dengan khusyuk. Kita harus sadar, menyadari terhadap apa yang kita baca. Kita harus tahu nih apa yang kita baca. Ayat apa yang kita baca. Apa makna ayat tersebut? Kandungannya, maksudnya. Adakah ia menceritakan tentang siksa ke? Atau rahmat ke? Neraka ke? Atau surga dan sebagainya? Kita hayati. Nah, kalau kita hayati, tadabburi, maka kita akan datang khusyuk. Kalau sudah ada datang khusyuk, maka kita akan menangis. Karena kesan daripada ayat yang kita baca tersebut. Apalagi ayat tersebut menjelaskan tentang siksa. Bertambahlah kita menangis.
Jadi kalau kita nak menangis dalam solat, memang kena baca Al-Quran itu dengan khusyuk. Ya. Kemudian, hadis yang berikutnya, hadis yang ke-323. Masih lagi menceritakan tentang tangisan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah. Hatta tangisan baginda Nabi direkodkan oleh sahabat. Ini pentingnya. Ya. Pentingnya sifat yang berkaitan dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sama ada yang berbentuk akhlak ataupun kejadian baginda Nabi. Semua diceritakan dengan sempurna. Kalau kita, siapa yang nak ceritakan tangisan kita? Nangis ya nangis lah. Tidur lah. Ini tangisan baginda, tangisan orang yang paling mulia direkodkan, dicatat, dibukukan oleh sahabat. Macam mana tangisan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kalau kita nangis, ada yang peduli. Sudah besar, sudah tua, nak nangis pula. Bahkan ada pun orang yang bertanya, kenapa kau nangis? Nangislah, biarlah nangis. Kecuali kalau budak kecil. Kalau budak kecil pasti ditanya, kenapa kamu menangis? Baik. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan, yaitu hadis yang ke-323 ya. Masih lagi menjelaskan tentang tangisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.